Hai, salam sejahtera. Hari ini kami akan set transfer limit untuk akaun Maybank. Selepas anda berjaya login, klik di ikon kepala di bahagian atas kanan. Selepas itu, pilih Settings. Kemudian klik Personal. Selepas itu, klik di Pay and Transfer. Kemudian pilih Pay Limit. Di bahagian Pay Limit, tukar kepada Transfer Limit. Pilihan untuk Transfer Limit kemudian akan dipamerkan mengikut Transfer Type. Untuk menukar mana-mana Transfer Limit, klik di bahagian ikon pencil. Anda kemudian boleh scroll di sini untuk menukar limit. Setelah memilih limit baru, scroll ke bahagian bawah. Kemudian klik di butang Save Changes dan klik butang Confirm. Anda juga boleh set limit untuk transfer type yang lain. Untuk set transfer type yang lain, anda perlu memasukkan nombor tag. Masukkan nombor tag yang diterima daripada SMS, kemudian klik butang Confirm. Kami berharap tutorial ini membantu semua. Terima kasih kerana menonton.